We can land here. Oh, lain macam CROCO construction. Bah, repeat eh. Lain bawah. Ada bawah. Ya dong. Dah. Oh. Dia mati. Sudah have lah geng, laju lah geng. First blood. Satu squad kat atas eh, dekat atas roof. Jap. Mantap bi. Cover. Tinggal dua lagi. Mantap. One more. Awak. Mantap geng. Nombor 2. Dah. Aku tak mic. Mantap geng. Tengok aku jadi umpan yang berguna. Ha, nampak. Mat. Tak tahu ada tak tahu ada lebah kat sini. Ha, sengat dia jangan main. Yeah. The airdrop is coming. Gang jauh dah. Aku pergi mana? Train. Firing. Train lah eh. Oh, train baru hilang lah chief. Aku pergi firing. Sampai ke kat sana? Tak sampai je. Pergi dalam map nama apa benda ni. Hari. Hare. Apa ni? Map. Harap jadi orang. We'll be right back.
Yeah.